Subhanahu wa ta'ala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian di dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan kita masih berada dalam bab haji dan umrah, dan akhir sekali kita sedang membicarakan tentang tawaf al-wada'. Dan penulis ini apabila membicarakan tentang tawaf al-wada', beliau mengatakan seperti mana kita maklum, tawaf wada' ini adalah perkara yang wajib bagi seseorang itu sebelum dia keluar daripada kota Makkah. Dan diwajibkan kita melakukan tawaf al-wada' selepas itu, yakni kita keluar daripada kota Makkah, dan tidak dibolehkan kita melambatkan keluarnya kita daripada kota Makkah selepas yang tawaf al-wada', melainkan kalau sekiranya kita ada keperluan-keperluan yang kita memerlukan untuk melaksanakan, seperti menyiapkan diri untuk berangkat ataupun melakukan sedikit ini beli belah bagi perjalanan kita kembali, maka itu tidak ada masalah. Tetapi kalau sekiranya kita melambatkannya dengan tanpa sebab ini yang muktabar, maka diwajibkan kita mengulangi tawaf al-wada'. Maka al-wada' ini maksudnya tawaf ini peninggalan. Tawaf peninggalan. Ini yang akhir sekali kita membicarakan. Selepas itu penulis juga membicarakan berkenaan dengan wanita yang dalam keadaan haid. Maka kalau sekiranya dia dalam keadaan haid, maka ini adalah keuzuran baginya untuk tidak melakukan tawaf al-wada', dan sama ada diwajibkan dam ke atasnya ataupun tidak, maka tidak diwajibkan ke atasnya mengeluarkan dam. Sebab kita ada hadis Nabi SAW berkenaan dengan kelonggaran ini. Tetapi yang bagi mereka yang tidak ada keuzuran, maka diwajibkan ke atas mereka membayar dam kalau sekiranya mereka tidak melakukan tawaf al-wada'. Selepas itu penulis ini mengatakan wayundabu an yadkhulal baita hafiyan. Disunatkan seseorang itu masuk ini ke dalam al-bait. Di sini maksudnya adalah Masjid al-Haram. Dalam keadaan hafiyan ini maksudnya tidak memakai alas kaki. Dan ini adalah perkara yang berlaku, yakni zaman sekarang tidak dibolehkan bagi seseorang untuk memasuki masjid melainkan dia menanggalkan alas kakinya. Disunatkan kita berkaki ayam hafiyan illam yu'dhi ahadan bimuzahamatin wa nahwiha, dan juga ini tidak menyebabkan kemudaratan bagi orang lain, seperti muzahama. Muzahama ini adalah kalau sekiranya ada ramai ini orang, maka tolak menolak ini dikenali sebagai muzahama, dan ini biasa berlaku kalau kita melakukan umrah hari ini, lebih lagi dengan ramainya manusia yang berada ini di sana, maka kita mendapati ada ini sebahagian orang yang ini dia kurang sabar dan mereka menolak satu dengan yang lain. Maka ini adalah perbuatan yang diharamkan kalau sekiranya kita menyebabkan kesusahan bagi orang lain, kita menyebabkan kesakitan bagi orang lain dan sebagainya. Sebab ada orang ini tua, ada orang yang sedang sakit, ada orang yang ada masalah dalam perjalanannya, dia tidak boleh berjalan dengan cepat. Maka kalau dia ditolak misalnya, boleh menyebabkan dia jatuh, boleh menyebabkan kematian dan sebagainya. Jadi ini semua adalah perkara seperti mana Allah mengatakan fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Yani apabila kamu melakukan haji, maka elakkan daripada perkara-perkara yang menyakiti orang lain, sama ada dengan memaki hamun orang, dengan melakukan perbuatan-perbuatan kemudaratan bagi orang dan selainnya. فَإِذَا دَخَلَ مَشَى تِلْقَاءَ وَجْهِهِ حَتَّى يَبْقَى بَيْنَهُ وَبَيْنَ الْجِدَارِ الْمُقَابِلِ لِلْبَابِ ثَلَاثَ أَذْرُعٍ. Jadi beliau mengatakan apabila kita sampai ini kepada daerah ini Kaabah, dekat ini kepada pintunya, dan daripada tembok ini kepada pintu 3 yakni zira', disunatkan kita melakukan 3 zira'. Ini maksudnya arm's length. Satu zira' mungkin dalam 45 cm. 3 zira' mungkin kita mengatakan 135 ataupun 150 cm. 150 cm, yakni 1.5 meters. 1.5 meters. Jadi yang ini dekat ini dengan pintu ini kadar yang ini 3 zira', iaitu 150 meter. Maka disunatkan kita melakukan salat yang di tempat ini, sebab ini adalah tempat yang mana Nabi SAW melakukan salat. Tempat yang mana Nabi SAW melakukan salat. Jadi di sini penulis ini dengan terperinci membicarakan tentang kelebihan melakukan salat di mana Nabi SAW melakukannya. Wa yuksiru minal i'timari wan nadhari ilal bait
disunatkan memperbanyakkan i'timar, melakukan umrah. Jadi kita kalau sudah melakukan haji, kita kembali kepada kota Makkah, misalnya daripada Mina, kita punya umrah. Kalau kita melakukan haji ifrad, ataupun kalau kita melakukan haji tamattu', maka selepas mabit Mina sudah habis haji kita, maka disunatkan kita mengulangi umrah sebanyaknya. Jadi kali ini kita sudah berada di Makkah, maka kita mengambil hukum muqim di Makkah. Maka tidak diwajibkan kita kembali kepada miqat afaqi. Maka hanya kita keluar daripada kota Makkah Adnal Hil, seperti Ji'rana ataupun Tan'im, untuk kita melakukan ihram bagi umrah. Dan kita disunatkan memperbanyakkan. Dan zaman sekarang lebih mudah kita melakukannya sebab taksi di mana-mana kita boleh naik. Cuma masalah kadang-kadang jam dan sebagainya. Tetapi maksudnya zaman sekarang lebih mudah kalau kita bandingkan dengan zaman dahulu, mereka nak kena keluar dengan perjalanan yang jauh. Tapi sekarang mungkin dalam 10 minit kita dah boleh sampai kepada Adnal Hil. Keluar daripada Tanah Haram, kita melakukan ihram di sana, niat ihram di sana. Seperti di Tan'im sebagai misal, kebanyakan jamaah melakukan di Tan'im sebab dia dekat sedikit. Maka selepas itu kita kembali kepada Makkah dan kita melakukan umrah. Penulis sisi mengatakan memperbanyakkan i'timar, memperbanyakkan umrah. Dan selepas itu beliau mengatakan wan nadhar ilal bait, memperbanyakkan melihat kepada Kaabah. Melihat kepada Kaabah adalah sunnah daripada ibadah. Begitu juga disunatkan kita memperbanyakkan tawaf. Tawaf ini dikirakan sebagai hormat tahiyatul masjid bagi Masjidil Haram. Ini apabila kita masuk ke dalam masjid, maka disunatkan kita melakukan tawaf. Dan begitu juga memperbanyakkan minum air Zam-Zam, sebab di dalam air Zam-Zam syifa. Nabi SAW ini mengatakan lima syuribilah ma'u Zam-Zam, lima syuribalah atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Air Zam-Zam ini bila kita niatkan untuk kita berdoa kepada Allah SWT, bila kita minum air Zam-Zam, ini daripada sebab doa dimakbulkan. Lima ahabba min amri dini wa dunya, dan kita doa kepada Allah urusan agama kita, urusan dunia kita, kita minta kepada Allah SWT. Apabila kita minum air Zam-Zam, kita niat syifa zahir dan batin agar Allah selamatkan kita dan berikan kepada kita taufik dan hidayah. Jadikan kita daripada ulama al-amilin. Semua doa-doa yang baik bagi urusan dunia dan akhirah. Wa an yatadalla'a minhu, memperbanyakkan daripada minum air Zam-Zam. Wa yazuran mawadhi'a syarifata bi Makkah, dan juga disunatkan kita menziarahi tempat-tempat bersejarah yang mulia di Makkah. Yang tempat-tempat yang mana Nabi SAW berada di dalam ni. Jadi biasanya di Makkah kita ada Maqbarah Ma'alla. Ini adalah tempat maqam Sayyidina Khadijah radhiyallahu anha, begitu juga sahabat-sahabat yang lain. Begitu juga kita ada tempat lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana hari ini jadikan maktabah dekat dengan Masjidil Haram, dekat dengan Bukit Marwah. Begitu juga kita ada tempat-tempat yang lain yang bersejarah di Makkah, seperti Gua Hira sebagai misal, dan tempat-tempat yang mana Nabi SAW berada di dalamnya. Maka disunatkan kita menziarahi tempat-tempat yang mulia ini. Wa yahrumu akhdhu syai'in min tinil Ka'bati, diharamkan kita mengambil daripada tanah Kaabah. Ini mungkin ada jamaah yang tidak mengetahuinya, sebab kadang-kadang kita lihat ada orang dia balik daripada Makkah dia membawa sesuatu. Kalau kita lihat tembok Kaabah macam-macam orang melakukan. Ada orang siap dengan bawa besi seperti pisau sebagai misal, supaya dia dapat ungkil sedikit daripada pasir, daripada dinding Kaabah. Jadi kita lihat perkara seperti ini berlaku. Ada orang dia menyangkakan ini supaya mendapatkan barakah, tapi dia tak tahu dia sedang mencuri. Ini bukan hak dia. Ini ibarat kita pergi kepada satu tempat. Ini adalah tempat yang wakaf, dan kita mengambil barang daripada tempat itu. Kita tidak mengetahui yang kita sedang melakukan satu pencurian yang diharamkan. Tidak dibolehkan kita mengambil daripada tanah Kaabah itu sendiri. Wa turabil haram wa ahjarihi, begitu juga dengan tanah kota haram, kota Makkah. Tidak dibolehkan kita mengambilnya, dan batu-batunya. Ini adalah perbuatan yang diharamkan. Wala yastashibu syai'an minal aqwizati wal abariqil ma'mulati min haramil madinati aidha. Dan begitu juga tidak dibolehkan baginya, bagi dia mengambil teko-teko ataupun
tempat yang mana air diletakkan di dalamnya, yang mana disediakan oleh masjid bagi orang untuk meminum daripada bekas-bekas ini, yang mana ini adalah milik bagi masjid, tidak dibolehkan kita mengambilnya sebab ini bukan milik kita. Tidak dibolehkan. Jadi sama ada di haram Makkah dan begitu juga di haram Al-Madinah, seperti mana penulis mengatakan. Selepas itu penulis membicarakan tentang umrah. Jadi berkenaan dengan rukun-rukun haji kita telah membicarakan sebelum ini. Selepas itu beliau mengatakan sifatul umrati yang yuhrima biha kama yuhrimul bil hajj. Berkenaan dengan melakukan ihram bagi umrah, hukumnya sama seperti melakukan ihram bagi haji. Jadi kalau kita afaqi, kita datang daripada Singapura sebagai misal, kita punya miqat adalah Yalamlam di Yaman. Jadi apabila kita berada di kawasan itu di atas kapal terbang, biasanya kita melakukan ihram di sana, di bahagian sana. Dan zaman sekarang ini yang biasa yang kita melakukan, kita pakai ihram dalam baju. Apabila kita sampai kepada tempat dan pilot announce we have reached the miqat of Yalamlam dalam kapal terbang, bila kita pergi ke Jeddah, maka dalam keadaan itu kita akan menukar pakaian kita buka pakaian luaran kita, dan ataupun pergi ke tandas yang kita memakai ihram, dan kita niat ihram di atas kapal terbang, supaya kita dalam keadaan niat ihram sebelum kita melepasi miqat. Ini yang biasa kita mengamalkannya sama ada kita melakukan haji ataupun umrah. Fa in kana makiyan fa min adnal hil, tapi kalau satu orang itu dia memang tinggal di Makkah, maka adakah diwajibkan dia pergi kepada miqat yang jauh? Tidak. Dia hanya pergi adnal hil. Adnal hil seperti mana kita mengatakan dia adalah luaran kawasan Makkah. Maksudnya dia keluar daripada tanah haram, dan di Tan'im sebagai misal, kebanyakan jamaah melakukan di sana sebab ada masjid, semua segala-galanya sudah disiapkan di sana. Ini yang dimaksudkan dengan adnal hil. Jadi bagi orang Makkah senang sahaja. Dia hanya keluar daripada kota haram, dia melakukan ihram dan dia masuk kembali. Begitu juga wa in kana afaqiyan seperti kita, misalnya kita daripada Singapura, daripada Malaysia, daripada Indonesia, daripada Morocco, daripada Amerika. Ini adalah afaqi, kita bukan daripada ahli Makkah, kita bukan orang yang tinggal masafatul qasr daripada kota Makkah sebagai misal. Maka kita adalah afaqi, maka wajib kita menjatuhkan ihram kita sebelum kita melepasi miqat yang ditentukan oleh Nabi SAW. Ini afaqi seperti mana kita membicarakan sebelum ini. Fa minal miqati kama taqaddama, seperti mana yang disebutkan. Wa yahrumu bi ihramiha jami' ma yuhrimu bi ihramil hajj. Wa yahrumu bi ihramiha jami'u ma yahrumu bi ihramil hajj. Maka segala perkara yang diharamkan apabila seseorang itu sudah niat ihram adalah perkara yang sama apabila dia niat haji. Summa yadkhulu Makkah fayatufu tawaf al-umrah. Selepas itu dia masuk ke kota Makkah dan dia melakukan tawaf umrah. Wala yushri'u laha tawaf al-qudum, dan dia tidak melakukan tawaf qudum sebab dia sedang melakukan umrah. Jadi bila dia masuk ke dalam kota Makkah, perkara yang pertama sekali dia melakukan adalah tawaf umrah. Tidak ada tawaf qudum. Summa yas'a, summa yahlik ra'sahu, summa yaqsuru wa qad halla minha. Jadi ada 4 perkara. Pertama sekali melakukan tawaf, kedua melakukan sa'i, ketiga dia mencukur, dan keempat tertib. Maka dia sudah melakukan umrahnya, maka dia telah melakukan tahallul daripada umrah. Fa arkanuha ihram wa tawaf wa sa'i wa halq. Maka rukun-rukunnya adalah ihram, tawaf, sa'i, mencukur. Penulis dalam kitab ini tidak sebut tentang tertib. Biasa kita fikir yang lain sebut tentang tertib. Ini maksudnya kita nak kena ihram dahulu, selepas itu baru tawaf, selepas itu baru sa'i, selepas itu baru halq. Jadi dia mengatakan manakala rukun-rukun haji bezanya adalah al-wuquf. Selain daripada itu adalah sama dengan umrah. Jadi bagi umrah kita ada 4 ataupun 5 rukun. 5 rukun kalau kita masukkan tertib. Bagi haji kita tambah 1, iaitu 5 ataupun 6 rukun kalau kita masukkan tertib. Baina mu'zamil arkan, kalau haji kita ada tertib bagi rukun-rukun yang tertentu. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.